tadi kita rekam. Nah, banyak gambar kau ni ah. Kita punya grup intes bawah 15 tahun. Come on intes. Okey, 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 cakap. Kami juara cup. Itu yang pasti. Sungguhnya manusia dalam kerugian. Mari kita zoom buat sikit apa yang kita cakapkan. Tadi Adam tak buat, orang tak buat macam tu. Try je situ. Eh? Kalau dapat free betul baru pergi tengah. Ataupun daripada memang ada pergi tengah. Eh? Okey, kemudian forward main open sikit. Masuklah, jangan masuk ke dalam, jangan orang gaduh dah payah. Lepas tu holding betul-betul. Ring betul-betul. Eh? Okey, marking dia betul-betul. Jangan bagi dia lagi. Boleh? Boleh! Okay. Kamulah, kamulah. Oi, kita! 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 Biar ada waktu kita! Jom, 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 jom. Kesimpulan, kesimpulan. Bagi pengadilan kami ini, semua bersemangat. Kesimpulannya, air menang, biar ada orang tak ada iman. Ya, di situ. Salam.